ठीक है, तो फाइट चॉय फाइट स्टेप मी आई समझ गया। No, no. Okay, so,
Kita nak pakai kek, boleh tunggu kita habis. Choy nama tak choy suka lah, dia tak suka. Kami nak lagi. Okey lah, kita jangan masuk. Batang-batang nak masak. Ikut mak ni ni. Bagi hack lah dia tu. Masak batang. Sayur ni dia masak dia air.
cái không cái gì đấy chứ. Bên này thật là xịn thật. Siap. Pastoy. Apa lagi ya? Tengok macam ni sedap tak? Okay guys, thanks ah. Follow my channel, subscribe, follow YouTube pun ada, Nawa Media. Facebook, my name adalah Jadin Minumi, TikTok adalah Jadin, okey. Kita akan share all the recipe-recipe dulu kepada eh. Okey, okey guys.